Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jadi kita akan menggunakan bacaan tazkirah. Ini sangat bermakna kerana kita sudah mendengar nasihat-nasihat daripada qasidah yang dibacakan sebentar tadi. Ini manfaatnya melunakkan hati. Boleh saya tukar mic yang ada wayar? Yang ada wayar lah. Jadi ini adalah tradisinya para ulama dalam mengadakan majlis. Sebelum ada pengajian, disuruh bacakan qasidah-qasidah. Sudah pastilah kalau mereka orang Arab, bacaannya Arab lah. Kalau kita orang Melayu, Nusantara, bahasa qasidahnya bahasa Melayu. Tapi ini semua adalah ada manfaat. Kerana ini peringatan, jauhilah, hindarilah sifat keji. Tadi maksudnya hindarilah sifat keji, dan jadikanlah Al-Quran itu sebagai pedoman hidup. Itu semua bermanfaat. Sambil-sambil minum kopi, sambil makan kue, dengan nasihat itu dia masuk ke dalam hati untuk kita jauhlah hasad dengki kerana itu memusnahkan. Jauhkanlah, hindarilah perkara-perkara yang tidak baik, tidak sehat untuk hati. Ini semua memberikan kita peringatan. Kalau kita niat sekadar mendengar hiburan, goyangnya kaki, goyangnya kepala, tetapi hatinya tidak bergoyang. Maksud hati bergoyang itu mengambil manfaat, jadi sekadar zahirnya saja. Tapi kalau mengambil manfaat daripada nasihat-nasihat tersebut, maka ia akan melembutkan hatinya. Bila hati lembut, tergerak untuk merubah dirinya. Lalu dimasukkan pula nanti kedengarannya ayat Al-Quran. Kata daripada junjungan sabda Rasulullah SAW. Itu manfaatnya. Itu manfaatnya. Kerana naluri manusiawi memang suka kepada sesuatu perkara yang entertainment. Cuma kita mau entertainment itu halal, berunsurkan nasihat dan sebagainya. Ini lumrahnya manusia. Suka kepada kecantikan, suka kepada kelembutan, suka kepada perkara-perkara yang baik. Walaupun pada zahirnya dia itu ganas dan keras, kasar, tetapi batinnya itu ada. Allah Subhanahu Wa Taala berikan ruang untuk menerima cahaya, hidayah, teguran, perkara-perkara yang baik. Jadi ini manfaat. Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada kumpulan qasidah ibu-ibu dari IIC. Moga Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur mereka, memberikan mereka kekuatan. Kerana ini adalah salah satu dakwah untuk community. Lebih tambah ahlinya, dan kemudiannya lebih kuat, nafasnya lebih panjang, suaranya lebih lunak, ketukan gendangnya lebih kuat. Jadi dapat mengetuk hati-hati kita semua. Amin insya-Allah. Dan jadi yang tadi Qamarun, salah satunya apa? Satu liriknya Qamarun, Ana al-kauni binuri Taha, telah menyinari seluruh penduduk bumi ini dengan sinarannya Taha sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kita, ini natijah daripada cahayanya pantulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang duduknya dari Singapura contoh, yang satu dari Jawa Tengah, Jawa Barat, yang satunya dari Brunei, Sumatera, Borneo dan sebagainya, Malaysia. Lalu kerana iman kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dapat berkumpul. Bacaan Yasinnya tidak ada telo. Bahasanya bahasa Arab kan baca Yasin. Salat zuhurnya 4 rakaat semua sama. Betul kan? Nama nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanannya yang halal. Itu sinar Taha. Itulah cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masuk ke dalam hati kita sebagai hidayah. Lalu jadilah ia satu bentuk keimanan, menyembah Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya benar-benar gembira, ibu-ibu daripada IIC dan seluruh panitia ataupun manajemen, trustee dan sebagainya. Semoga majlis ini permulaannya manfaat dan diakhiri dengan kejayaan. Amin ya rabbal alamin.
bukan hari ini saja, kejayaan untuk anak-anak cucu cicit kita semuanya ke depan. Amin ya arhamar rahimin. Jadi sekarang kita dengar daripada petikan Rasulullah SAW, sabda daripada baginda Nabi, dan kemudian daripada ayat Al-Quranul Karim. InsyaAllah tidak lama, paling tinggi setengah jam saja. Dan kita akhiri dengan salat asar, insyaAllah. Allah Subhanahu Wa Taala hari ini apa tajuknya? Sempena ketibaan Ramadan. Tajuknya apa? Hati yang suci. Apa? Ada yang tengok tidak di posternya? Kasihan ya admin buat poster ada yang hati yang suci, memastikan ibadah yang berkualiti. Ini ada temanya untuk memasuki bulan Ramadan. Hati yang suci, hati yang murni, hati yang bersih, memastikan ibadah kita berkualiti. Ya, jadi ini yang kita mau sedikit sebanyak menerangkan. Allah Subhanahu Wa Taala, Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al-Quranul Karim, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini salah satu slogan, moto bagi bulan puasa. Semua kita tahu Allah Subhanahu Wa Taala telah memfardukan apa? Memfardukan bulan Ramadan yang padanya itu diwajibkan berpuasa. Okey, kita mafhum. Seperti mana yang diwajibkan ke atas umat-umat terdahulu. Okey, kita tahu. La'allakum tattaqun, ini yang ingin saya berikan penumpuan. La'allakum tattaqun, moga-moga kalian bertakwa. Allah Subhanahu Wa Taala menginginkan kita berpuasa bukan saja supaya kita ini sehat, bukan saja kita ini tidak makan dan tidak minum, boleh mengingatkan akan kesusahan dan kepayahan orang-orang miskin. Bukan itu saja. Yang utamanya Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan, memfardukan ke atas kita orang yang beriman kepada Allah dan Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa. Semoga dengan puasa kalian itu meningkatkan ketakwaan iman kalian kepada Allah. Itu keutamaannya. Jadi kalau kita amati, kita hayati, kita selami dan jiwai, maksud puasa ini adalah amalan fizikal. Kita yang tidak makan, kita tidak minum, kan? Ya, kita yang tidak makan itu fizikal, puasa itu fizikal. Tetapi impact, kesan, keputusan, natijah daripada pekerjaan fizikal itu adalah takwa. Takwa itu spiritual. Iman itu kenaikan iman, takwa adalah urusan spiritual. Kerjakan pekerjaan fizikal, natijah keputusannya spiritual. Jadi ini harus kita fahami. Poin pertama. Okey. Lalu kita masuk hadis yang kedua daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya mengambil sedikit-sedikit ya. Ini buku The Sufa Educational Foundation jika mengadakan apa-apa program, semuanya bersilibus. Bukannya daripada tazkirah umum. Ya. Kalaupun tajuknya tazkirah umum, pasti akan diambil daripada kitab sekian, fulan, syekhnya sekian dan sekian. Itu silibus. Karena apa? Karena pengajian kita harus bersistem. Ilmu yang kita pelajari untuk agama kita harus bersistem. Ya, jadi ini kitab adalah petikan, cuplikan daripada Imam Hasan Masyar. Beliau adalah ulama Makkah. Ramai ulama Nusantara belajar dengan beliau. Imam Hasan Masyar muhaddis. Jadi beliau almarhum mengumpulkan hadis-hadis berkenaan dengan Ramadan. Jadi kitabnya saya guna. Saya ambil sedikit-sedikit sini, sedikit sana, ya, supaya manfaat kita. Ulama Nusantara khususnya daripada Indonesia, Jawa, banyak pergi menuntut bersama beliau, Hasan Masyar. Kalau Google masih ada gambarnya, Hasan Masyar. Baik. Jadi yang pertama beliau membuka kitab ini dengan ayat Al-Quran. Dan saya memberikan poin, haruslah kita fahami bahawa kesan daripada puasa itu bukan kesihatan ataupun bukan untuk mengingatkan diri kita terhadap kesusahan orang lain yang miskin dan sebagainya, bukan untuk merasa lapar dan dahaga sahaja, tidak, tetapi
tujuan utama diwajibkan orang-orang berpuasa supaya meningkatkan keimanannya. Rasulullah SAW menyebut likulli syai'in bab wa babul ibadati as-shaum. Setiap ibadah itu ada pintunya, atau setiap perkara itu ada pintunya. Maksud pintu di sini apa? Permulaannya. Permulaan yang betul akan memasukkan kita ke jalan yang betul. Gerbang yang benar menjadikan kita berada di landasan yang benar. Jadi setiap perkara itu ada pintunya. Dan pintu ibadah, Rasulullah SAW sebut pintu segala ibadah ialah berpuasa. Poin kedua ya. Poin kedua, mengetahui bahawa dalam banyak-banyak ibadah yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Jalla wa'ala ialah menerusi yang namanya ibadah itu puasa. Kenapa puasa? Nanti kita lihat. Kenapa yang dijadikan pintu segala ibadah itu berpuasa? Kenapa? Okey. Hadis yang ketiga. Terus daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu menyebut kullu 'amal ibni Adam lahu al-hasanatu bi'ashri amsalha ila 700 dhif. Qala Allah 'azza wa jalla illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Ambil sedikit-sedikit. Setiap amal anak Adam itu diberikan kelebihan atau ganjarannya 10 kali lipatan hingga 700 kali. Ya, 10 kali ganjaran itu 10 kali ganjaran satu amal dilipat gandakan pahalanya dari 10 hingga 700. Dari 10 hingga 700. Jadi mungkin saja amal ibadah yang kita buat sebentar tadi bukannya satu perkara kita lakukan satu pahala, tidak. Paling kurang 10. Paling sedikit yang bakal Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hambanya yang melakukan kebaikan 10. Paling sedikit. Boleh jadi dilipat gandakan satu perkara itu menjadi 700. Maha kaya Allah. Yang ruginya kita sekiranya melakukan sesuatu perkara dan kita berhitung, berkira-kira dengan Allah. Rugi kita. Allah tak rugi. Seperti mana saya sebutkan tadi, aku yang pernah baca Quran, aku yang pernah zikir, lalu pahala aku dapat, aku nak beri kepada mereka. Aku sendiri kantongku kosong. Kalau aku mau bawa peti, aku mau bawa amal kepada Allah, semua sendiri kosong. Bagaimana aku nak hadiahkan kepada Allah? Kalau begitu kamu kira dengan Allah, begitu Allah biarkan kita rugi dalam kerugian. Karena kita berurusan dengan Allah yang Maha Kaya. Allah tidak kira 10 campur 10 5. Antara 10 campur 10 20. 10 tolak 5 jadi 5 baginya. Kamu ada 10 pahala beri. Bukan begitu kiraan Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Tetapi kalau kita berkira-kira dengan Allah dengan kiraan duniawi, maka rugi kita. Allah Maha Kaya. Ya Allah, aku baca Yasin. Aku yang pernah duduk bersila, berzikir, istighfar, selawat. Lalu pahala aku ya Allah seperti mana yang kau inginkan, kurniakan juga bagi orang-orang yang aku niatkan tadi. Bagaimana Allah nak berurusan dengan kita dalam pemberiannya? Pilih Allah. Ya, pilih Allah. Jangan ingat kita sudah bagi pahala kepada mereka, aku tidak ada pahala. Gitu kita fikir, gitulah kita dapat. Jangan fikir begitu. Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya. Berurusan kita dengan Allah. Allah memberi setiap seorang daripada kita apa yang kita hajatkan. Tidak luap kekuasaannya. Tidak rugi Allah. Setiap seorang mau apa? Seorang setiap apa yang kita inginkan. Kalau Allah bagi, tidak akan rugi Allah. Rugi kita kalau kita tidak meminta. Kullu amal ibni Adam lahul hasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif. Jadi ingat itu formula. Kalau buat perkara kecil, pohon yang besar-besar kepada Allah. Kerana Allah boleh memberikan kepada kita satu amalan 10 hingga 700 dilipat gandakan. Di antara hadis yang lain menunjukkan keistimewaannya umat Nabi SAW. Kebaikan yang dibuat, pahalanya dilipat gandakan. Tetapi jika dosanya dibuat, KIV dulu, ditahan. Ada minta ampun,
Kalau buat dosanya siang, minta ampunnya malam, tidak dikira itu dosa.